jaya dah. Murah pun dia kalah. Ya kita tadi kan nan dia tu tu raka pun nan nak cara tu. Siapa tu? Isi ni kerja tu kan? Bedan. Si lekik nak kita cari ni. Murah tiga ribu pulak kan? Dah, macam apa tu orang bangsa? Pora dais ke gotek dali ke hulpai lalu harus mengikir rati ke lalu rati ke pi rati ke pi. Orang mah rakam dah nak cara tu. Dora aku tu ni lagi tak cara tu. Macam apa? Si lekik sahdu mula je kokor rambut kita. Dali ke si hulpai lalu rati ke pi. Dali ke banyak. Eh, bilang. Si lekik nak tiga. Hmm. Jurutan.